So let's get ready with me. Hari ni Mira nak pergi kenduri. Kenduri call Mira. So hari ni tak nak makeup heavy-heavy. Nak makeup light-light. Cubaan untuk membuat lipstick ombre. Boleh lah. My outfit for today sangat special. Tada! Kena cantik. Kebaya by Hayes Daisy. Cantik colour rose gold guys. Korang tengok lah. Sulaman dia, oh kemas. Serius kemas gila. Packaging dia pun ya Allah cantik serius. Memang perfectly. Cantik lah serius. Dia macam like kebaya babayonya but in Malay version. Macam tu. Macam so cantik. I can't wait to wear this. Ha, yang ni kain dia. Kain. Kain pariu. Saya dapat sekali buckle ni. So gorgeous. Cantik corak dia pun sangat. Cantik. And Amira akan pakai tudung matching colour with the kain. And also the heels. Sama lah juga mereka matching sekali. So korang kena tengok. So this is the full outfit guys. So cantik kan? Rasa macam perempuan lain terakhir.